Okey. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia serta rahmat Allah taala kita bersiaran secara langsung berbagi tuan di Pundasang ya. Di belakang kita itu kita ada Gunung Kinabalu. Alhamdulillah, satu video yang begitu cantik, pemandangan begitu cantik yang pun diciptakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan pada pagi ini insya-Allah kita berkongsi kan berkenaan satu ayat satu ataupun dua ayat Allah Taala berkenaan dengan kisah berkenaan tentang gunung ini. Jadi Allah Taala menyebut dalam Al-Quran tentang inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas samaa'i min ma'in fa ahya bil ardi ba'da mautiha وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Surah Al-Baqarah ayat 164. Yang maksudnya sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi itu inna fi khalqis samawati wal ard, sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pergantian siang dan malam, ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas, dan juga kapal-kapal yang berlayar di lautan yang dapat memberi manfaat pada manusia. Wa ma anzalallahu minas samaa'i min ma'in fa ahya bil ard, dan apa yang turun daripada langit itulah air hujan yang dapat menghidupkan benda yang telah mati, benda yang mati. Wa bassa fiha min kulli dabbah, dan Allah Taala mengembangkan biakkan akan binatang di muka bumi Allah Ta'ala ini, wastasrif riyah, dan juga angin yang bertiup, angin yang dibalik-balikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, wassahabil musakhari baina samai wal ard, dan juga awan yang bergerak di antara langit dan bumi. Ayatil liqaumi yaqilun, itu merupakan tanda bagi orang yang mahu berfikir. Jadi Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini tentang beberapa kejadian yang luar biasa, kejadian yang hebat, yang nak cerita tentang keagungan dan juga kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, di mana Allah Taala mampu mencipta antara tadi ialah langit dan bumi. Langit dan bumi, yang dalam langit dan bumi ini sudah tentulah ada bintang-bintang, cakrawala, kemudian bulan dan juga matahari. Kemudian Allah Taala juga ingin cerita di langit, di bumi itu antaranya ialah gunung kan, gunung Kanang yang begitu hebat, yang begitu canggih, yang begitu kuat kan, dan terdiri daripada batu-batu yang begitu gagah perkasa lah yang dicipta Allah Ta'ala. Jadi ayat ini juga merupakan salah satu ayat keagungan dan juga kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian dalam ayat yang lain juga Allah Ta'ala ada sebut dalam Quran, dia kata law anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah tilkal amsali nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Dan sekiranya kalau kami turunkan akan Quran itu kepada Gunung Kanang, pasti kamu akan melihat Gunung Kanang itu tunduk terbelah kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Law anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsali nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Dan begitulah keagungan dan tingginya kedudukan Quran, sudah layaknya dia sebagai perumpamaan. Jadi Quran tadi perumpamaan yang boleh dijadikan sebagai iktibar kepada kita. La'allahum yatafakkarun, mudah-mudahan kamu berfikir itu. Dan ini ayat ni pula ayat dalam surah Al-Hasyr ayat 21 hingga 24. Ini ayat ni merupakan ayat-ayat tentang Quran pula, yang ada kaitan Quran dengan Gunung Kanang kan, di mana Gunung Kanang tadi boleh, walaupun Gunung Kanang itu hebat dan kekal perkasa, tetapi Gunung Kanang itu kalau seandainya Allah Ta'ala turunkan Gunung Kanang itu Quran itu pada Gunung Kanang, maka sudah tentu Gunung Kanang akan terpecah kerana takutnya kepada kehebatan Quran itu dan juga tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan ayat ini juga merupakan ayat yang penting pada kita, yang boleh kita jadikan iktibar
sebagai panduan pada kita untuk kita berfikir, kan, berfikir dan menghayati bagaimana Allah Ta'ala membuat banyak perumpamaan Quran supaya kita menggunakan akal kita, bagamana perumpamaan tadi boleh kita pakai dalam kehidupan kita. Dan kita nak sebut pada kita tentang Quran tu lebih hebat, bagus berbanding dengan gunung ganang yang telah pun diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala juga menyebut dalam Quran, dalam surah Al-Ghasiyah, Allah Taala sebut, dia kata, apala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa kusihat. Allah Taala sebut, dia kata, mengapa orang kafir tidak mengkari akan akhirat? Kenapa orang kafir ingkar pada akhirat? Kenapa dia tak lihat bagaimana kepada unta, bagaimana unta diciptakan Allah SWT. Kemudian kepada langit, bagaimana langit itu diangkat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian langit itu ditinggikan Allah Taala. Kemudian kepada gunung ganang, bagaimana gunung ganang itu ditegakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kepada bumi, bagaimana bumi itu dihamparkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ayat disebut Allah Taala dalam surah An-Naba ayat 17, 18, 19, ayat 20. Dan ayat ini juga merupakan satu ayat yang minta Allah Taala sebut kepada kita supaya kita berfikir bagaimana unta, bagaimana orang kata gunung ganang, bagaimana langit, bagaimana bumi, Allah Taala ciptakan semua tadi supaya kita berfikir tentang kehebatan dan juga keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala juga sebut dalam surah yang lain, Allah Taala sebut dalam surah yang tadi surah Al-Ghasiyah tu kan. Kemudian surah An-Naba pula Allah Taala sebut, dia kata alam najal arda mihada. Alam najal arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata. Mengapa kamu ragu-ragu tentang kekuasaan kami? Di mana kami menjadikan bumi itu terbentang luas sebagai hamparan, dan kemudian ke gunung ganang itu sebagai pasak. Allah Ta'ala jadikan gunung ganang ini hebat ni sebagai pasak kepada bumi. Dan Allah Ta'ala menciptakan kamu itu secara berpasang-pasangan, ada laki-laki, perempuan, ada kedua pasangan hidup, kan? Waja'alna namakum subata, dan kami jadikan kamu itu sebagai tidur. Jadikan tidur untuk kamu berehat pada malam hari selepas kamu letih bekerja, berjalan di muka Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ayat ini juga merupakan ayat yang penting pada kita supaya kita mengambil iktibar bahawa bumi ini kan dia ada pasak dia. Bumi ini ada pasaknya, dan pasak pada bumi itulah gunung ganang yang telah menciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada satu hadis kursi berkenaan dengan pasak bumi ini, di mana ketika Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan bumi, maka bumi bergoyang, kan? Bumi bergoyang. Kemudian apabila bumi menggoyang, maka Allah Ta'ala menjadikan ataupun menciptakan gunung ganang sebagai pasak kepada bumi. Bila Allah Ta'ala menciptakan gunung ganang, maka bumi dalam keadaan goyang tadi, maka dia tak goyang lagi. Maka dia tetap kekal keadaan. Kemudian para malaikat takjub dengan kejadian tadi, maka malaikat pun bertanyalah kepada Allah Ta'ala, ya Allah Tuhanku, adakah sesuatu yang lebih hebat daripada gunung ganang, yang lebih canggih pada gunung ganang? Maka Allah Ta'ala kata ada, itulah api. Lalu malaikat bertanya kepada Allah Ta'ala, ada tak lebih hebat daripada api? Maka Allah Ta'ala kata ada lebih hebat daripada api, kan? Iaitulah besi. Besi dulu, kan? Besi dulu. Kemudian Allah Ta'ala, malaikat tanya kepada Allah Ta'ala, adakah lebih hebat daripada besi? Itulah api. Kemudian apakah yang lebih hebat daripada api? Maka Allah Ta'ala kata itulah air. Kemudian malaikat tanya lagi, adakah yang lebih hebat daripada air? Itulah angin. Kemudian malaikat tanya lagi kepada Allah Ta'ala, adakah yang lebih hebat daripada angin? Iaitulah Allah Ta'ala kata, itulah orang yang bersedekah. Orang yang bersedekah menggunakan tangan kanannya, kan? Walaupun dia bersedekah itu hanya dengan sebiji buah kurma, dan dia bersedekah menggunakan tangannya, dan sedangkan tangan kirinya tidak mengetahui akan apa yang telah dilakukan oleh tangan kanan. Jadi ini merupakan satu hadis kursi yang penting juga pada kita, yang mana Allah Ta'ala sebut dalam hadis kursi, mana Allah Ta'ala jadikan gunung ganang ini sebagai pasak kepada bumi,
yang mana dengan pasak itu maka bumi dalam keadaan tidak goyang kan, tidak goncang kan, walaupun ada juga kejadian yang kata bumi ini contohnya berlakunya gempa bumi dan sebagainya, tetapi tahap gempa bumi ini tidak mencakupi kepada satu orang kata bumi itu, satu dunia itu tidak akan berlaku itu, sehinggalah segala gunung ganang ini besok akan, suatu hari nanti besok akan dicabut oleh Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat besok. Kemudian apabila dicabut gunung ganang, maka sudah itu akan berlakulah gempa bumi hebat di seluruh dunia, akan berlakulah kiamat itu. Dan hadis menunjuk kepada kita tentang kelebihan bersedekah. Walaupun kita bersedekah dengan menggunakan bilangan yang kata saiz kurma yang kecil saja, tetapi nilai saiz kurma yang kecil itu sangat kata hebat, sangat kata dia punya pasal itu sangat hebat pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala, dan pahala itu sangat besar yang disediakan Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang yang beriman serta banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan nisbah berniat sedikit tadi, Allah Taala berikan pahala yang besar pada kita. Oleh itu janganlah kita takut untuk bersedekah, maka mudah-mudahan Allah Taala berikan jalan yang pahala yang besar kepada kita, insya-Allah. Itu sajalah tuan-tuan yang dapat kita berkongsi pada pagi ini di Kundasang dan di bawah kaki Gunung Kinabalu, iaitu pada suasana yang indah, yang cantik yang telah diciptakan Allah SWT. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang banyak bersyukur di atas segala pemberian Allah Taala kepada kita. Sekian sahaja yang dapat kita berkongsi pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala.